seorang ya nak tukar apa ni? Ah, Formation. Seorang lah, seorang ya. Seorang. Enggak. Kalau start lah. Start, tinggal dah masuk tu. Ha, kau cuba tutup atau buka main kau. Bunyi robot tu. Dah. Ah, dah. Sembilan baru lah. Tak naik 90. Oh. Baru tu dah separuh lah. Patut aku macam tukar-tukar setting. Jadi macam turun sikit. Liga malam menang kuasa. Ya. Yeah. 3-2. Lepas tu saya lagi lawan. Sorry. Aku tak ingat. Aku tak tahu macam nak kira. Aku tak tahu lah. Lupa. Dia punya ni. Manalah satu lagi. Disappointing beginning to this campaign for them, and at the moment they're the relegation candidates, but the season's young and there's plenty of time to turn it around. Ding, ding, ding. The manager will be working hard on that training ground. No more boring, tiga, empat. On the attack here. Baik. Alah, tak pergi yo. Dapat. Alamak, bawa nak lari kulakan. Sialah, Ustaz. Shoot. Go. He'll say that the pass should have come a bit earlier. Defense squeezed. They knew they caught it. Keeper ni tu. Kenapa dia pakai seluar panjang? Tapi dia main atas. Tak slow. Macam slow dia. Memang kan dia setting dia dia punya tu untuk keeper dia main atas. Bodoh lah sikit. Alah. Panjang. Dah tahu nak pergi tu, pergi tukar lah eh. Dia tolak aku, bhai. Oh, gaduh. Dia tolak aku, dul. Alah, sorry. Sudah. Ada orang mesej. Beraklah ada koyak rentak cakap. Tak online tak? Dia tak pergi sekolah. Aku suruh dia jangan jap. Dekat. Ah, sekejap. Nak aku kau ambil eh. Ah, boleh boleh. Kalau tak lawa minta maaf. Ah. Alah, aku lupa aku pergi dekat X pula. Saito. Who? Now they've got a chance. Eh, camak lah bongok. Aku pasang kau tu. Tak, minta punya siapa. Tak nampak lah. Eh, kat mana? Alamak. Sorry. Rentak mana punca. Rentak. Bola tu. Dia on pakai ID lain. Ha? Dia on pakai ID lain. Lagi ni. Laju. Merim boleh. Tak tahu ya kot. Pas nama tu tu macam keeper. Lau.
Apa ni? Babi lah, sorry sorry. Aku tekan kuat tu, kenapa tak pergi ya? FIFA 17 ni. Good place to win the ball here. Sebab tak clear ya, say. Could be dangerous. Ramai terus. Nice. Kena dia bola pusing kan, tengok bola pusing tak. Bodoh. Kena kena. Eh, kena. Tapi dia blok aku kan. Aduh. Ush. Lembut sangat cross aku, macam tak bagi. Nice. Babi tu lah. Aku cakap babi dah. Aku pass kau tu, sorry. Brooklyn. Aku nak cepat tu FIFA 18. Nak join club. Alah, awak nak tarik. Kau FIFA 18 nanti boleh yang masuk kan? Boleh. Apa tak boleh lah. Mana tau. Tiga orang tengok. Tak tahu siapa. Alah. Dah lepas. Ref. Konek-konekkan. Aku terminta bola tinggi. Sorry. Apa benda kamera kau pakai tu? Mepo kelak kamera tu gaduh wei. Asal. Bapak kau mai pakai kamera tu eh. Baik kau tu kamera tu. Baik. Kamera apa tu? Sedap ah kamera. Kok main pokok pokok. Kok bukan. Apa robot tu? Pakai ni. Tak. Woi. Kau robot gila. Mic kau sebab aku dengar okey. Kelab atas. Minta. Hello. Yep. Hello. Just lent the ball to its mate and got it back again. Imbra memang dah hati dekat kelab lah. Really on top of their game now. Kudu apa bagi jur sini. Eh tengok ah. Wei. Terus. Terus. Lagi kaki dia panjang-panjang terlebih panjang. Imran. Imran. Mana Imran? Apa dia? Nanti subscribe eh. Tak ya, subscribe aku. Nanti aku. Aku channel nanti aku bagi. Aku ajak kelab friendly tu. Nah, oi kuang. Ya aku nak jadi Ronaldo. Alamak. Lawan. Oi. Aku ajak friend dia. Muka dengar. Cacat. Dah tak main asyik dah. Kau ya. Tengok, aku dah tolak gut. Aduh. Kau buat bola padu. Tak. Aku buat macam biasa je. Tak apa tak apa. Tak nak pusing, mana bola tak nak naik. Aduh, ai. Aku main keeper weh. Looking good this move. Cepat. And the cross is in. Aku nak bagi macam slow bola pada kau. Nice. Kena kepung tu. Dua main. Sial. Pasal aku melalu dengar. Hui. Hui. Ya, ni aku nampak dia pagi tadi kan. Aku ambil right mid. Kau tengah tunggu eh? Sekejap eh? Baik lu, kita friendly kot. Tak tahu maybe lah. Kenapa? Aku ajak orang friendly. Oh. Ajak apa? Siapa kau ajak? Ajak kita orang ke apa? Ke kelab lain? Kelab lain? Aku ajak. Tak aku. Orang ke kelab lain lah. Lukman tak ada ke? Belum ni.
Lu main kelab weh. Entah tak ingat. Apa dia tak nak pasal team tu? Ayah. Was good progress with this attack. Masya-Allah. Alamak. Dia kaki panjang lari tu. Bokoi untung eh game ni. Go go. Wis. Oh. Ricky. Menarik sih. Aku Ohami tengok aku punya. Ohami tengok kau. Ah, eh. Allahuakbar. Cakap dia nama budak keeper tu macam nak nampak. Oh, Rifaso kan? Aku nak nampak ke? Itu nak lawan dia tu. Oh, Rifaso? Ha. Bukan bodoh. Ini semalam bodoh dalam kelab aku dalam kelab bull. Apa dia? Tu Rifaso tu. Orang lawan Kelantan. Liga? Tak, dia nak join. Tapi kita orang Liga kan, dia keluar. Tak, kita lawan dia kan? Iya. Kita pun selalu lawan dia kat division ni. Aku tak ingat dah. Tapi dia lah Rifaso. Ah. Biar dia hidup dia. Semalam lah, ya semalam. Sato. Apa? Ngajak aku cross. Mana rentak? Lambatnya aku ngai. Kami apa tak? Keeper, keeper. Ih, pasti dalam game. Macam itu. Aja. Tahu tu. Hei. Ah. Ui. Aduh. Dia cross buat aku tekan X siapa tu? Friendly pasti, friendly. Siapa nak friendly? Lawan, member aku Ketina. Friendly eh? Jom. Tapi suruh dia invite lah. Keeper tak? Tak ada keeper tak? Kami atas. Tolong dorang. Mati tak? Tak lah, try dulu. Aku boleh naik situ, kau relax eh. Nah, aku bagi kau eh, kau lari. Oh. Ya, aku pergi tengah. Dia tolak aku, baik. Kurang ajar lah budak ni. Hey, kurang. Mamat ni, hey, mamat tinggi yang buruk monyet eh. Tak apa kau meh. Tak sembang. Tak apa boleh tu. Acak sikit bagi orang. Dia tu sakai tu. Kau nampak dia tolak aku tu. Aku nak shoot. Okay, mak, tak. Alah. Deflected out for a throw. Akulah siapa lagi. Oh. Kerja lah boy. Alamak. Boba menyibuk ke pergi dia kerja. Tengok main pula. Nice lah. Faham. Hai bodoh aku apa hal ni. Habis. Cakap Angah standby kejap lagi aku balik suruh dia kemas rumah. Lagi balik apa? Balik bukan buat main pun. Aku main. Lengah boy. Oh. Ui. Aduh. Teruk ni apa hal ni? Ke kita tak boleh main dua orang macam ni aja mak aku rasa. Entah aku rasa. Dua orang susah. Tak, position ni. Sebab aku seorang striker. Kena macam ada PC juga. Tengok aku pas kau. Super. Dia Asia FC. Oh, ni team Malaysia. Yeah, lah. Dia bebas apa nama dia punya ni tu. Buat eh, tak. Ada aku join sekali. Masa ada nama Arab kali eh? Oh ya, baik dia. Throw in now. Nice. Tu tak power lah. Mana bantai lah. Tadi jom. Alamak.
Tak ready saya. Kebabian apa tu? Aku ni hantar pun macam bodoh. Pukul apa kita lawan dah? Ayo tak. Bila ni lawan? Apa ni kau nak ajak? Tu pukul apa eh? Start pas ni ya. Oh habis kita jam. Lawan ni? Masya Allah. Apa ni? Bodoh je lah. Ayo aku teruk eh. Tak apa. Engkau rimbu. He's coming forward with some danger. Trying to stretch the opposition using the wider areas here. Oi, apa? Lari ah. Aku lari ah. Tak tekis. Lari ah, sorry. Tema aku je dia dapat tahan kepala babak dia. Dia CDM aku. Lakai betul lah. On the attack here. Really strong play in the tackle. Hey. Stopping the pass getting through with a good piece of anticipation. Ya Allah. Come on. Ricky. Dia so getting back. And the goalkeeper has done well to stop that one. And now Messi. Nah. Lawa nah. Wei. Kamera macam aku go check kamera kau tak boleh main tu. Apa ni? Oh club punya kamera tak susah ni. Oh. Could be dangerous. Apa bagi aku balik ai. Seri. Belo. Korban form ni eh. Ya. Artinya perasaan ini bukan mainan. Kerana love ocean. Masih boleh dengar. Dominic ke 75? Sekejap tunggu ya. 75. Satu confirmation sekejap. Kau imbat macam mak? Imbat apa? Dua orang ni. Kau imbat kelab friend tak boleh? Aku tak. Oh, kena tulis ha? Aku sekejap. Tulis nama kau eh, tak pergi lah, bukan sekarang. Apa formation kita? Allah. Kau lah. Empat, tiga, satu, dua. Ini aku buat. Apa dia? Aku tengok tukar. Kau nak tukar permission eh? Ni nama kelab lagi kau lagi baik. Oh, final dah.
Kau nak kaitan lah tukar ni. Primal FS, okey. Bak, kata. Siap, siap. Nak main ni ya? Apa dia? Sekejap, jangan buka sekarang. Jangan buka sekarang. Tak bukan, nak main ni ke macam mak? Aku tak tahu, ikut kau. Ke nak buat macam biasa kita main je? Ikut kau, tak kisah. Boleh mana-mana. Eh, ni tadi. Ni lah. Okay. Oh. Ambil balik. Lagi 10 lawan lagi kau pakai keeper ke kau main striker tak? Ah. Kau jadi 10 lawan lagi, kau keeper ke kau striker? Keeper. Keeper kan. Ha, jalan. Ni kita tunggu dia. Ha. Oh. Tunggu lah. Dah tengah minit ke 35 tadi. Sekarang dah habis tu. 35. 75. Oh, 75. Dah. Naik buat sekarang. Sekejap. Primal FS. Imbat. Dah aku dah imbas. Kita lawan ni. Okay, dah start dah. Macam ni lah. Masa meninggal. Camat tak rasa kan? Camat lagi tak masa. Hmm, kali lah. Pukul 18 pun semua. Ramai ke tu? Cepat lah Syarik. Kau ingat dia ni. Seto. Apa ramai masuk kau main kampung ke? Rushing it here. Moving from one side to the other. And he goes for goal with his head. That's a fine header, but wide of the post. Yeah, unlucky. The keeper, you know, he wasn't going to get there. This could be a chance. Goal, lasso. The last line of defense, but how strong he was. Ni, dong, tim ni banyak geng Sarawak. Sudah tahu lah. Keeping the wide attack going. Bodoh lah siap. Look bae. Geramnya aku lah. Hei, keeper. Keeper. Making. Come on, goal dia menang ni. Betul. Lepas ni siapa nak main keeper tak? Angai. Eh, dah nak aku. Lepas ni aku main atas lah.
It's with all stars. Dengan lagging yang berkimak betul lah. Aduh. Bulat-bulat kepala otak dia. Well, this attack got a bit of menace to it. Kong. Ah, ini tak boleh. Pisi ni tak boleh apa. Lari lah ya re, yok ngol. Hacker macam ke hacker. Kamu apa sial? Pernah main tak pandai? Aduh. Pas lah lanjing. Itulah lah bangun. Semak batu lagi. Itulah baik. Ini orang maki-maki dah ni. Macam bodoh ni lagi. Lagi kan? Bodoh siya. Aku lambat-lambat. Buang ni lagi. Tak boleh, lepas ni aku main atas. Hari mak. Bodoh, kacau. Mak lah aku. Macam tu lah. Into the attacking third. Could get the ball into the box now. Defender to it first. Good challenge here. Read the play well to intercept. Bawah. Bapaklah, ni sama mati tak serang dulu. Aku nak. Kau try eh, try ke weh. Masong aku tekan kuat. Kebodohan aku. Cari bodoh di sini. Tak ada isi pula. Kenapa tak ada isi saya? Nampak saya respon. Apa yang sama? Ipoh, come on lah, yang tidur. Kau jangan tukar dia pun. Bodoh lama, dia tak nak sip. Bodoh-bodoh sakai pun. Aku tak minta. Sorry. Aku bunuh je. Papi. Ewe. Aku. Aja. Keeper. Kamu keeper. Bodoh lah. Boleh bagi aku. Ayolah. Shots blocked very quickly. Takkan apa dia lambat bodoh. Sorry. Larilah bagi dia penuh sangat ni. Bodoh. Apa dah? Sampai mati tak serang bodoh. Ah makanlah bodoh barang. Mati tak serang. Kau ni. Eh kalau boleh kick aku dah kick striker tu. Building steadily here, keeping possession. Keeper. Mantap. Dia buat lawan ambar dia. Aku buat sik tak tahu. But the defender was absolutely on top. Babian apa ni? Le. Easy lawan dia. Jack kita ni. Aku kemas atas. Macam mak, kau selalu lari ke depan ya mak. Ini kalau dua-dua bodoh macam sial tak nak lari apa benda. Tak boleh, relax. Apalah sangat. Hai, aku dah risau aku DC bye. Loading tu. Bodoh tu, internet ni apa benda. Ih, malu aku nak bagi onggol lah. Kau jangan buat. Dah lah tu bong. Malu kau tak. Kau pergi kokok tangan ke babi bodoh. Lari kemok.
Cross dah aduh guys. Pesan. Budak Honda aku cross lagi power saja. Given by the referee. Naik, jauh, jauh, jauh. Rentap naik bodoh. Gemuk kan dengar tak dengar. Bodoh. Aduh. Bodoh apa sial. Depannya aku atas. Duh, patutnya 1-0. Keeper tidur, keeper, keeper tidur. Kau salah keeper attack pun tak. Keeper tidur. Ah, jap. Kau letak belakang. Gak, tak dulu. Gak, tak habis aku kau. Tak habis lehat. Mayer nak main FIFA ni, hilangkan koyak. Tambah koyak pula ni. Gila. Menyampah aku tengok striker tu main. Serang pun tak ada tu. Gak, aku suka. Aku main striker. Kau main CM. Dah. Kau duduk tempat aku gemuk. Hei, dia nak main sikit pula. Kau nak kena ni. Ah. Tak tahu lah. Ada muka je mak? Ha? Bukan. Gak lagi. Jangan menjadi bodoh. Tanya. Aduh, macam gol. Keeper pun nak nombor 7. Orang ni pun tak adalah power ke tu. Tak, power sangat. Kita bermain tu lah. Kalau tak bermain siap dong. Logo, logo, logo. Relax, relax. Tapi dia tadi lawak bodoh. Jadi aku record dekat live aku. Bodoh, yang main tengah turun lah biru. Kau buat apa nak striker? Hey. Aku macam mak, di sini lagi. Ya Allah. Ya, gemuk dah, gemuk. Ni. Si lagi ke sial. Kau hijau babi. Ah. Gol. Baik dah. Dah betul lah. Aku dah tak suka. Strong challenge. Angah. Now Messi. Bodoh lah sial. Aduh ya aku. Aduh. Aduh. Nafas orang lain ni yang dapat. Bodoh. It's Messi. On the attack here. Ah Messi, Messi. Oh. Joker. Atau jadi aku jadi coach. Malas aku kena tekan lari, mana-mana sebab tekan lari. Body kau kecil ah. Boleh, tak kuat. Well,
Let's have another look at that because it was a very very tight call. They were in otherwise. Kepala bapak dia dah. Apa yang aku buat? Tadi kau tengok sekali tu. Ah, balik. He's one of my favorite refs. He doesn't miss much this lad. There's good progress with this attack. Golazo. Bukan tak gembang. Woi. Tadi buka mata tu. Seram. Aku di depan. And here's the shot. Wonderful save. Aku gol tadi. Gol tadi kan. Aku salah baca tu. Jadi aku main keeper pula. Okay. And it towards goal. Excellent header. Probably deserved a bit better from it. Yeah, he's one of the best headers of the ball in this league, I think. Ah, okay, come on. Aku dah aku dah tukar tak pasang kau. Ah. Bodoh. Tak je kepala sebenarnya bodoh orang aku ni. Pada hitam. Bul mana bodoh dia tak boleh. Kau. Oh, kerja. Bom dia launch shot. Dia shoot. Goal. Bodoh kan? Aku ingat dia tenang dia pergi ke kiri tu. Aku dia finish. Taklah baca lah. Cheap, bruh. Ah, lawa. Goal lah jamat. Goal lah so. Goal lah so. Goal lah so. Macam lah. Kebabian apa keeper ni bodoh? Aku naik. Jat. Mok. Weh dah aku duduk bawah. Malas lah macam naik tu. Ni bodoh tu. Kau jangan pergi situ bodoh. Sini dalam ni. Alamak. Tuan ni tak bau bodoh. Bodoh remain tu. Dia tak bau, kita lagi tak bau. Tak, kita tak serius. Kalau serius habis orang. Kita tidur. Tak, lepas ni aku ni main atas. Eh, main atas. Kau main keeper apa ni? Ke apa? Main keeper lah. Malah aku nak main. Hilang mood nak main. Dah aku try tadi pun take goal. Bapak dia. Aku take up pun dulu. Take up ni kena. Ah. Alamak. Can you see what he's trying to do? It's all about the timing of the run. An easy one for the linesman. He was a good couple of yards. Ah. Alah gemuk hitam pula abang. Mak. Alah. Bagi aku angkat mak. And a corner given by the referee. Dibala. Nak naik tak? Tak, kau buat. Ah. Gol lah so, keeper. Side. Side bodoh. Kau tu dah bagi yang nombor 13 tu. Aku tahu lah, patut dia boleh shoot padu babi je. Counter dah fail. Satu gol tadi tu. Go back to the goalkeeper here and does. It's going to be 5 minutes of added time. Cheat. And the goalkeeper has decided to take matters into his own hands. Here's a chance to attack. Tengok gua solo ke depan. Kita coming in. Goalkeeper. Kalau gol masuk. Come on, Pak Mai, gol lah.
gol back play for position. They've worked this attack very well. Oh, chance. He's kept it out. Mak menganjing weh. That's going to be a corner. Dia aku unggulkan untuk kau. Eh, hey, mau kabla? Eh, hey, orang datang depan. Tak kredit apa? Tak kredit. Tak dapat lagi habis si si tuan. Ya lari. Masyarakat. Okay, okay. Aku tukar. Ya aku tukar. Kau main atas lah, aku main bawah. Siapa? Aku lah main bawah, kau main atas. Kau main tempat aku lah, aku main tempat kau. So, sorry lah main tempat aku, aku bawah. Nak duduk tepi, eh tepi. Kau main apa? Main keeper? Tak. Main apa? Entah, aku nak naik tinggi, aku nak main macam bagi defense. Tak, jagi kak. Aku memang tak boleh lari, tak tak? Adal. Tak boleh lari dengan kau bak. Kalau kau settle lah, aku pakai ke, kau shoot ke, kalau chip ke, cross ke. Bawa aku boleh. Aku buat tinggi babi orang aku. Eh, apa aku? Woi, tinggi kau buat 6 berapa? 6-5 ya. Striker eh. Buto, nanti tinggi sangat bodoh. 6-2 cukup lah. 6-7 eh. Kalah keeper pula. 6-2 cukup tu. 6-2 dah rapat, dah kuat lah. Aku buat 6 kak. Kau main mana macam mak? Defend. Defend? Aku buat 6 kaki 6. Walah weh. Kau main kanan kiri? Tengah. Ni. Oh aku. Aku. Angah. Ah mana-mana aku tak kisah. Aku main kiri lah. Aku buat tinggi gila babi. Dah lah semua nak tinggi. Aku tak tahu tinggal aku apa. Bentam lah. Kau main defense eh? Serius lah Jamak. Tak nak main tengah Jamak. Tak nak. So serius lah. Tengah. Eh. Bapak lawak saya main. Bukan main tutup saya. Tadi lah kita. So kau kata kau kata lah. Kau tukar rating tau. Dah. Jamak. Dah. Yang kat point tu sekali nak tukar? Yang macam apa? Ya. Yeah. Oh, aku tukar sekejap. Kau nak lawan lagi tak? Lawan lagi. So, don't invite pula. Aduh, dia ingat kita apa? Baru lah. Bagi aku invite. Malah. Mana-mana tak? Kanan belah mana? Kiri. Kau belah kiri ya? Anak ya? Mana pula handphone aku letak. Kau tinggi berapa kan? 65 lah. Bapak. Aku 61 lah. 61. Dua-dua tinggi tu, striker. Belan jauh. Oh, dah naik. Masuk, oi. Sekejap. Nak defend ke belah yang CDM? Defend lah. CDM lah. CDM sama tak?
Kau boleh berkurang ke macam mana? Main CDM lah, okey, aku rasa. Kau boleh naik ke? Kau apa aku tak nak naik ya? CDM boleh ke? Tak nak naik. Tak kira kalau dia nak naik pun boleh, tak nak naik pun boleh. Baik kau baru bawah lah, sebab aku dah berat. Dah berat, dah tinggi sangat. CDM eh? CDM. Oh, 90 lah. Even, okay. Tak, macam nak friendly lah. Kawan, awan. L1, eh R1. Nak tekan ke? Alah. Mana orang lain baiknya Ali? Bulu. Masuk tak? Alamak. Minta. Baik Haris. Bim vậy đó. Dia cakap belum pula. Medek kau tadi yang lawak tadi. Yang keeper. Ha? Yang keeper dari minit ke apa? Mana aku ingat. Kau dah dong, kau dah invite dah masuk beta aku. R6 bullshit.
Dia orang tak imbas. Ya, ya. Dia orang tengah edit. Dah, jom, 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 jom. Main betul, main betul. Siapa? Oh, ada, ada, oh, ya. From the referee and off we go. Promising build up until that challenge. Trying to stretch the opposition using the wider areas here. Messi! Ooh. Tinggi lah tu. Both managers approach to this game. He is high and mighty with that goal. He was literally head and shoulders above everybody else there. There's some potential in this move. Strong, fair challenge, balls out for a throw though. North. Happened. Oh. Oh, he's away from his marker now. There's the ball in. He's better usually at crossing that. It was a defender who got there first quite easily, actually. Kebabian apa ni? Tahu, AI. Bodoh. Dah kosong lah, kalau dia bagi elok dapat lah. Back with an interception. Well, they're building steadily here, working away. Defender to it first. Shamak. Well, they're in a good position here. And it will go into the middle now. A disappointing cross this time, I think. Bola we. He's given the free kick here. He's going to get his message across the ref. Good forward play from them. Great save by a diving goalkeeper. Spotted that well and intercepted. Time.
It's Messi. Wey, aku tanpa seberat. What a foul. Dia potong macam tu. He can play on. Good work from him. Was good progress with this attack. And it's a header. Oh, what a game. They've equalized. Yang bodoh tu lompatnya tu apa hal? Bodoh busy. From the neutral point of view, that's really exciting. Bingo. Level again. Well, take another look at this, Alan Smith. You'd have been proud of this one. Well, he timed the jump and he timed the header perfectly. A wonderful example of how to head the ball. Now Liu. Adam. Got the tackle in. And now Messi. Moving the opposition around with their play, these two players. Now they've got a chance in this part of the pitch. They cope with it well defensively. Some of the fans there thinking that should be a corner, but it's a throw. Never quite as simple as you think to throw the ball to one of your teammates. And in he goes with the tackle. Jamak. On the attack here. Wait! Ibrat! Aku dah! Kau buat apa? Aku lah! Kau tolak dia! Alah, cepat je lah. Tak gol ni, tau tak? Headed down to a teammate. No advantage here. The referee stopped it for offside. Got through there, but the defender was absolutely on top of his game. Just a heavy touch, the opposition could take the ball away. Well, this attack got a bit of menace to it. Great play from the attacker. Rev, wait. Apa tu? Bodoh sial. Alang aku nak rembat weh. Oh, tak logik. Goes the cross. Messi. Golazo. Tinggi sial. Alah. Oi, oi. Oi, oi, oi. Tinggi nak mampus sial. They seem to lose the concentration almost. They saw it coming from a long way out. Whereas a good ball in and the way he's lost his marker there. It's a really smart finish. Off we go again. 2-1. Neymar. Attacking well here. This is an exercise in patience as they try to get an opening. Promising build up until that challenge. He's got his shot off now. The shot gets blocked. And they've got a corner out of that. Mental bodoh. It was deflected. Trying to get his point across. His team are sitting back too much. They want to press higher up the pitch. It's a bold move, isn't it, away from home? But I think it needed to be done. Ah, ni lawak, ni lawak. Ah, ni boleh kau gelak. Weh, bang, nak gerak pun lambat. Bengong. Throw in here. Wow, kebandaian aku. Trying to find a way through here, probing away.
Hey, ref ni ref dia tahan sampai telur dia. The opposition could get at them. Well, he's caught offside trying to get in behind. Tak mana ni mai. Dia tadi cakap seorang baik. Seronok. Gol. Oh. Bruce Lee baik kau. Bruce Lee baik dia tendang. Oh main. Nangis baik bola. Ni gemuk ni buat apa? Dia bantu geng baik, bantu geng pula weh. Kick dia. Aduh lah tiang apa benda ni aku bagi bodoh. Acik. Lari tak? Kau ajar, kau ajar. Oh, konek lah. Eh konek lah. Ni Adam ni siapa Adam ni? Mak Adam bodoh, tapi gemuk. Adam. Mak Adam. Ba ingoh leleh babi. Gelak tak tahu tak tentu arah bodoh. Tak lawak pun gelak. Baik geram aku. Beringus saya dia gelak. Beringus tu tak tahu kari buat habis hingga saja. Dengan belakang belakang. Awal. Ngajeng, ngajeng kecewa. Ini belakang. Aku nak timbang bola. Saya nak timbang. Bodoh, bodoh. Nah, jangan saya bodoh pihak aku. Bola lik. Lawan body lah. Bola lik. Cepatlah. Koyak ni. Bang bodoh, bang bodoh. Bayi bodoh. Dia jatuh. Pandai aku lakon. Alamak aku dah terbalik. Aku dah terbalik mepek aku. Babi tu ref apa bodoh. Aku tadi dah tergolek tak ada apa. Jepat. Tak apa baik. Tengok gemuk, tengok san. Oi gemuk, belakang. Alah wah. Alah. Tak boleh bawa lagi saya. Kosong. Tahu boleh bawa. Aku boleh bawa lagi. Tapi aku malas sebab aku ni nak guling kau. Kau merepek apa tak? Kau diam lah. Pendek tak payah nak sibuk. Oh tak, rajin kau buru. Nangis orang lagi, kuih lagi. Haa, habis. Ini seorang lagi jaga kerja ni, pusing-pusing. Aduh, injek tu. Brother nak terima bola kau injek tu. Aduh. Oh, padu, padu. Jom kau 5 dapat rating. Defend. Kau papan dengan dia. Kau alah. Kau tengok lah tentang aku besar nak mampu kan. Aku tengok. Aku buat bodoh. Mana foul dia ref? Penat cari sampah. Bodoh rasuah apa berapa RM2 setengah apa ya Mavi? Cepat cepat bagi depan keleng. Aku lari. Oh tak apa. Tentang mana? Weh aku tak. Kenapa tak apa? Sorry. Cross. Cari dulu. Ah dah. Aku ngaji tak ampas ah sebab aku tahu benda akan jadi. Balik. Tak balik lagi pun. Yalah dia back pula. Haram. Haram. Badak hitam. Badak macho lah wei. Ambil kau kena pantai dong. Lah nak solo buat datang ni. Oh boh, tak sempat. Ref, aku jentik je ref. Come on, aku tumbuh pun dengan ref. Dah lah, bendik. Haa, joget, deng, tarik, deng, tarik, deng. Mok, ujung. Haa, depan. Haa, depan. Eh, asal bagi aku. Kenapa aku main jauh, main jauh, main jauh, main jauh, main jauh. Bodoh. Aku pula. Aku dah tekan banyak kali tu. Boleh rasa. Oi, mak dia hijau tu lepas apa. Oi, dia aku tak minta bodoh.
Ah, ambil kau lah. Oh, tak ada apa weh. Wajar tu lah kuat tak, tak berapa kena. Cik, cik tak. True. Nice. Nice. Oh. Hey. Ambil kau. Oh. They could pass lah sini, si Heton. Kenapa apa? Kenapa apa pergi? Defend kan, mana? Nak aku kerja. Kelakar ke babi? Tak, bapak dia gerak, dia tadi gerak. Tak tahu siapa yang lawak ni. Ini kau ke, ini macam je lawak, apa babi? Tak ada padan duk ni. Tak bagaimana dia mental ni. Nice lah. Tadi tak belah babi. Tak. Ho. Ho lah. Ho kau suka menghabiskan stamina aku tak? Ho. Ha bodoh tak suka. Tak cool. Oops ya. Tadi kami acar ni. Abang tinggi dah mari. Dia jauh-jauh dia tu. Dia jauh-jauh dia aku macam bodoh. Tackle, tackle. Jaya, bawa, bawa lu, bawa lu, bawa lu, bawa lu. True. Nice. Tak, aku tengah tak. Aku tak pernah skor lagi tak. Tak, kalau kau nak clear ball belah mana tak? Silap. Memang tak lepas lah, pendek. Mak pendek. Alah. Dia cik mahal sikit. Lawak sial. Mok. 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 Mok hijau. Mok, shoot lah, Mok. Ui. Panas. Marah lah. Marah lah dia. Cepatlah. Counter, counter. Bosan saya duduk bawah. Apa aku? Kau menari situ. Tak aku jadi siap-siap. Terang bagi aku beran. Beran. Bagi aku. Beran, beran. Ronaldo, Ronaldo. Angah nak jadi siap. Angah siap. Angah siap. Tak, angah siap tu. SBR tu. Angah nak jadi Ronaldo. Dia bagi. Dia bagi. Dia buka. Tak gila kau bagi aku. Rugi aku. Rugi aku. Terkejut gila. Kau tak cakap pun. Kita ready tengah ni. Kita tinggi ni. Aku terkejut dia dapat ular tu. Serius tu. Wow. Aku terkejut dah. Jaring dia sentuh. Semua penuh depan aku. Sekejap, sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap. Tak, kau tak cakap kalau nak bagi situ kan. Aku cakap bagi aku ni. Ambil. Ambil kau. Oh, lemak Messi. Sebab aku jatuh, aku jatuh. Tak, aku turun. Jatuh pula. Lemak Messi tu memang tak lingkuh lah ini. Aku ni bola aku. Bagi aku, bagi aku. Bagi aku syaitan. Okay, lawa. Ya, aku teman kau. Ni, sini, sini. Bak datang lah. Body macam. Bodoh apa ni? Orang jual pisang ke tau. Jangan lawa dengan dia. Dia menyebuk. Oi, bagi aku dulu. Weh, dia maknet kat keeper, Pai? Aku jadi keeper, aku jadi keeper. Ya aku dah tahu ni. Oh nampak. Penat lah kerja. Gemuk. Penat-penat aku dapat kan. Senang kau hilang. Masuk. Bodoh. Kamu tak kena merah bodoh. Tackle budak tu. Eh bayang belakang. Main belakang. Tak nak. Lancau. Kau dah gol 2. Ya. Dia gol ni punca tau. Sebaik kan gol ni. Yelah aku defend. Cih aja. Tak tahu. Allah, tak gol. Apa? Tak, nanti akan cakap ni. Mio kata aku 3 dia nak join. 3 lebih nanti. 3. Okey. Oh. Tak, join ni lah. Nak ni, squad. Tu, okay tak, ya. Ha, tidur. Assalamualaikum. Red fit. 2 ke weh? Boleh main keeper weh?
Aku duduk bawah baru menang. 3 minit. Bosan saya main dengan orang ni. Orang lain ni. Dia menang tak dari nasib dulu. Tahu. Apa? Pening dia. Dia. Apa benda? Ini dia dah 5, guys. Ah, 65. Ha. Aku buat 66 slow baik. Kau tahu, kau main pendek je, kau tak main tinggi eh. Kau tinggi ke pendek sama. Tinggung lele ke? Dah. Tak ada beza ke kau? Ah, abang guys, abang nak main ni. Keeper. Okay, okay. Gol, gol. Tak lepas lah. Tadi retap apa kali gol tadi tak? 3 eh. 2-0, 2-0. Oh, aku tak ada bolos. Acah lumat. Kira tahu cakap, kehidupan kena acah. Oh ya, yeah. Okay bye. Allah Akbar. No, lawan tak ke tuan tak nak? Nak lawan tak? Lagi? Orang pasur dah masuk lah. Orang pasur sekelam ni eh? Dia main keeper tu. Ha? Tak, maksud aku dia punya role keeper. Tak tahu dia main ke mana. Bodoh dia dari tadi. Dan kita lawan dia tadi. Dan kita lawan dia tadi pun dia role keeper. Tapi dia main tempat lain. Dia main DM tadi. Power up. Babi dah tak habis lah. Dia pergi di keeper. Patut dah. Ni awak. Awak dah balik sekolah. Dia naik Uber. Macam mana nak Uber lah? Uber. Uber. Naik Uber. Bising lah gemuk. Dah. Sial lah gemuk eh. Aku dah lama tak mati ni. Lingon meleleh. Nak bising-bising pula. Kau lak lingon kau lu. Apa sia cak gelak pun tersembur. Aduh. Apa yang tak masuk lagi? Kau nak main tak main, Jari? Mok, masuk mok. Oh, dia main striker, babi. Dia pakai keeper, bai. Betul aku tak striker pakai solo panjang. Main CDM lah, babi. Keeper, wey. Aku main defense tengah. Jalan. Jap. RM. Kau jangan nak main situ macam mana eh. Nanti confirm ni lepasan dia. Kau fikir senang ke macam tebek? Tak. Kau main depan kau senyap. Ha. Bagi aku duduk okay. Belakang. Aku nak main belakang lah, jom. Siapa nak striker lah, bodoh? Janganlah bodoh, kau striker lah, rentap. Mati nak ni. Sekejap, dia tengok seorang ni. Apa lancar? Oh, nak lawan lagi? Bang kau. Babi tak ada orang lah. Attack aku lagi. Takkanlah aku buat kerja seorang. Ada budak Ingos boleh tolong. Kalau ada boleh tolong. Kalau budak Ingos ni tak apa lah. Buat lah 2 cycle. Tidur kan kita. Tim tidur lagi. Camak, main belakang kanan camak. Defend. Defend kanan. Tak, masuk belakang kanan sikit. Main kanan aku. Nek. Ah. Sebab CDM tu kan lagi dia. Oh dah tukar lah pula. Biarlah. Apa kena? Jangan takut deh. Lagi Angah ada situ. Jangan. Lagi Angah. Aku satu takut. Dan ada orang yang defend. Cak amat ni. Kau score dulu baru kau takut. Bising. Okey baik. Nanti bolos saja baik. Takut baik. Baik. Sel baik. Ngantuk tu. Ngantuk. Kau main dengan siapa? Mayra. Hah? Kau main dengan siapa? Kau main dengan siapa? Malas tu dah main asyik je. Koyak dah main asyik. Lempang lah muka aku. Kau tak nak carry aku
Tak ni nak carry. Meluat aku nak main rainbow dah tu. Menang kalah bosan lah. Tak aku buka FIFA ke tak, tak buka lah. Gila lawan siap. Ajak lawan, tak lawan-lawan je. Ayuh tu lawan seri eh? Alah seri, dia pakai MU boleh aja tu. Itu seri eh. Ayuh tu nak lawan macam mana main pula sekali, kita main lah pula. Nanti kita lawan. Bapak lawan V5 kan? Clutch eh. Here's the kickoff and the game is underway. Ati bodoh. Oh my god. Dia potong rambut eh. With some danger. Belah. Belah. Aku cakap macam buat sampai dia sempat jangan harap. Bukan masalah. Usah kau lawan langgar. Aduh. Leader jatuh kan. Apa lain jauh? Hai, dia pula minta. There's the interception. Lepas main. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting. Nampak. Dangerous position now. Nama bapak aku tak sesek. Cool. Ola! Oh. Jadi kalau aku dah gol tu. Tahu apa? Heh. Sekejap. Aku pun rasa macam tu kak. Ya. Mereka tolong function eh. Defend dah buat soal lebih baik kan. Kau diam lah. Aku tak harap aku semua main tak empat lagi baik. Nampak. Ha. Apa yang orang rating keeper ya buat? Dia kaki panjang, seluar panjang. Aku takut kau tu. Tak buat ser jabat tackle. Cross ah, bukan lepas pun. Dah cakap keeper aku ada. Ha. Wei, ngah. Wei, kau jangan lemas dalam padang wei. Ya Allah, siapa? Okey. Ah, dari tak kosong tak bodoh. Macam mana bola tu decision tu? Mana aku tahu tu. Berpusing lebih. Angin ah, sorry ah. Apa? Ya tu. Mesti ingat. Bodoh. Ya takut. Ramos ada. Apa? Ah, bising. Ramos nanti marah. Hai hey, babi ni. Sabar. Nampak baiklah event. Kau tak pakai cip pun tu. Aku dah jadi. Kau bising lah, duduk diam lah depan tu. No, alamak. Koyak ke? Nampak baik orang. Baik orang. Lari lah. Dah gol. True ah. Gol. Ah. Ali. Dalam game pun gemuk. Memang tak etik aja ore. Ore aku ada ore. Lek ah ore. Ah boleh ore. Babi nak bagi. Dah tak lepas pun. Injek lagi. Bodoh aduh. Ah. Gemuk. Woi, tak ada function mai dia. Woi. Ah gol. Gol. Nampak. Wei, datang aku, datang aku. Tak. Ah, satu nomor. Bodoh ni keeper, jangan jadi keeper kalau nu. Entah. Bodoh dia jadi jaku, lemas sampai dah. Bola tak ada tantang. Easy sangat. Cepat.
kasih. Kena rasuk terus, tak dapat bola. Awak. Ah. Main pingpong. Pingpong. Akro. Tak lepas ha, apa? Keeper aku ada lah weh. Apa? Ha. Ramos. Hai. Kena Noye weh. Weh, jangan one touch. Weh. Ah, pasau. Ah, jamak. Tak apa, aku dapat balik. Aku hilang bola tak pernah tak dapat balik. Ah, keeper aku ada lah. Alah, abang. Noye kau mesti balas tu. Masih baik Noye ada Ramos. Adik, anak Noye. Anak Noye, comel. Aduh. Ah, ambil. Aduh. Jangan tidur lah, tiblah. Ah, pasu bunga. Lambat. Pasu bunga. Gemuk ni tau lari je. Syaris. Aku nampak bodoh. Aku nampak. Nampak aku dah boleh. Nanging. Now you. Nanging ambil. Tikar camak. Sabar. Aku tahu apa aku buat. Lagi ruang kau kau tengah kosong weh. Tak, aku delay kan dia. Sebab aku tahu ada orang boleh. Kau fikir nasi nak delay kan dia. Bising atau? Koyak camak. Mana dia ada. Saya terbaik dah atas pula jam. Aku dapat kamu apa? Ore pasuk. Ah, lawa. Nah, aku pergi tepi. Tepi. Lawa. Weh, Ref! Apa dia pulang ni, geng? Gaduh, bye. Bagai kau angkat. Buat grup lah. Bola. Inilah babi aku minta. Bulu. Oi, dia nak pukul geng aku lagi. Ah, keeper punya red. Dia ujung dunia lah, bawa. Turun. Ah, tak apa, tak itu. Aku bagi dia tak offside, baik. Baiklah, cross lawa sangat. Wah. Angan nak bayar apa dah. PC. Pasti mahal sikit. Bodoh sih, aku dah tak ada kat keeper tu. Nah, nampak aku defend Ramos lah. Hai. Geram pula aku bagi orang cuma tepas sana. Korang cuma jaga depan je, belakang settle lah. Aku pun naik atas. Butuh. Kau keeper. Ramos lah aku keeper. Aku memang tengok macam Ramos lah. Kena terkekel sikit dah jatuh. Apa tak tekan lagi. Menang banyak kan. The ball is moving again for the start of the second half. Oh, he showed great anticipation there. Jangan takut. Kau tengok ah, nampak. Aku Ramos weh. Aku Ramos. Tak, dia bagi tackle aku. Dia tackle kau. Oh. Pandai berlakon Ramos ni. Pandai ah Ramos kan. Ramos yang kena merah, yang kena kamera bapak itu lagi geram saya aku tengok. Bola aku. Oi, kibak. Bodohlah. Bodoh, aku dah tekan petak. Bodoh, dia nak buang. Bangkai. Tak apa. Dia gol nasib babi. Imran. Tolong gosak tak giro, patah aku tentu jadi kipu habis. Sedap. Oi. Tak boleh. Sorry doh, dia goal cara bodoh. Apa yang dia nak solo lah?
He's given the free kick. Yeah, not fast, yeah. Cross coming in now. Ah, kerja lah title. Goal tak? Goal tak? Ah, tak ada panggil. Tahan lu. Tahan lu. Good play. Ramos bro. Injek wey. Oh, berlakon. Oi. Oi. And Nishimura. I spotted the pass and cut it out. Kurang aja dia main bola tu. Cross coming in. That's it. Goal. Gila babi. Aku kena defend tu koyak. Oh, bahut dah. Oh. Eh, jauh wei. We've had an hour gone here and still 30 minutes left. Comes in with a tackle. Ha, ambil kau. Dia pun menari tu orang. Dia bagi sekali. Tidur dah. Oh, bingo. Bingo makan rumput. Lagi kan? Kamu Arif. Jenti eh. Ting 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 ting. The reaction here is coming from the home supporters, cheers and whistles. They're perceiving that this is time wasted. Yeah, they're frustrated, but maybe frustrated with their team's performance. That lost the tactics of the opposition because they haven't been at it really today. Jangan tidurlah di sebelah, tekanlah X tu, nak tunggu berjam pula lah. Tak ada orang dah balik. And it's behind for the goal. Kan kau buat bungok. Enggak enggak pas. Tap, tap, bagi depan, bagi depan. Neymar. Cut out the pass. Semua pisik di Ronaldo sah. Nicely played through ball. Here the challenge is a good one. Bosan baik. Menyesal lah aduh tadi aku keluar. Tanaka. Dah senang nak cari gol wey. Tak nafas lah mamat ni. Tak ada kerja ni sudah tampak dia. Tomi molek eh. Tak ambil eh pulau. Apa lah jauh. Bisi bisi lari lari. Slow. Slow sangat. Tak dia. It's a very good interception. Kawat tap, gol tap, gol tap. Tap. Pas tu. Gol. Gol lah tu. Ada function pun hidung leleh ni. Ada function juga. Nasib baik ini si Ingus hijau ni. Ah, dia main tempat mamai pula. Digol nasib babi. Dah nak apa, toyol. Tu yo lah nama dia. Bukan. Oi, Noya lah. Lah. Oi, connect lah. Alah, ada Ramos. Oi, oi, oi. Ah. Ana. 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 Dia tembus bodoh. Tengok ya apa. Bodoh tembus bodoh. Tembus bodoh. Aku nampak, aku nampak. Diorang yang pakai ilmu. Masalahnya aku tak tahu siapa nelok aku ni. Dia yang bagus kat sendiri dulu. Apa? Kalau aku koyak bodoh tembus. Kepala bayi aku juga ke yang kena benda ni. Yelah kau jenuhnya. Koyak eh. Bodoh doh. Aku ramah dah letter semua benda. Tak siapa macam ayat. Masalah. Macam mana boleh tembus? Pasir. Eh pasir pula. Tengok orang boleh tembus. Tembus bongok. Sial lagi ni. Sial.
Ambo aku minta sorry PC. Lah tolong aku. Okay. Lawa lah. Bye dah tap. Ma apa barah keeper? Main lu keeper. Ding. Ori basuh. Nah. Aku dah settle lah ke depan. True. Alah lambat lah lu. Aku jangan cocok. Monyet terus. Ah bawa sih. Tak boleh lepas. Nampak? Ah, tak boleh lepas yang bising macam. Sorry tu, babi tu macam mana boleh jatuh tu. Busuk kan nama aku. Gola. Golazo. Gila. Hei, nanti yang muka dengan aku ni. Dia nak kumpul tu. Kalau gol kena kamera weh. Kamu lah basuh. Ha. Dapat. Allah. Kau nak unggul ke imbang? Sorry Noya. Kau dapat bola kah? Kau bagi sujung ah. Aha. Selamat tak unggul saja mak. Tak apa tu. Tak akan terjadi ya. Aku dapat lagi. Easy. Aku dapat lagi. Easy. Ah, dah depan settle. Settle lah tap. Gua langsung tap. Tap. Alah batal. Aku naik ya. Aku kena ejek lagi ya. Kau keeper. Oh, skot 3. Yeah. Pasir. Cross weh. Cross. Oh, wow. Tidur tap. Bodoh mana dapat jalan tak? Wah, aku ni defend lah. Okay. Depan. Weh, Ngah! Weh, dia buat lawak. Ampun. Sekejap, aku nak tengok gol dua gol kedua tu macam lawak. Bodoh, kau tembus tu bodoh. Mari tu. Tak, aku ingat foul tau. Sekali aku tengok apa, dia lari-lari macam orang motor saya. Masalah ni, dia masuk sendiri. Dah lepas. Well, I tembus. Tembus. Sebab dia kan, kalau keeper kan dia lari ke belakang kan? Ah, tengok tu. Yalah tu. Dia naik lah pada tiang tu bodoh. Dia jadi masuk. Babi je FIFA. Tengok video ni cepat. Macam mak. Apa? Kau dah keluar. Kau dah tengok tak video. Unggul. Loh tak apa, aku boleh tengok aku ni live. Tak lah, tengok lah kat kalau dia gol tu kan babi. Ya Allah. Sabar lah. Kan tap, ketuk-tuk kan. Dia dah boleh jalan lah ke depan. Tapi sebabkan tiang tu je tengok macam ke dalam. Nampak, aku nampak. Waduh, bapak dia jauh sial. Koyak babi. Sekejap, kita tengok. Dah aku keluar lah. Nanti aku ajar balik. Kau gerak dah. Nak lawan dia lagi? Macam bosan lah. Bye. Bosan lah aku rasa nak lepuk je. Aku dah penat lah. Cik dah